Hey guys, saya ni specialist sebab hari ni adalah the first podcast daripada channel Financial Faiz. Dan IP guest pada hari ni adalah tak lain dan tak bukan. Kalau korang suka konten-konten kewangan, korang mesti akan kenal dia punya lah. Nama dia adalah Peter Yong daripada Mr. Money TV. Peter! Hello, hi semua orang. Nama saya Peter dari Mr. Money TV. Okay, so macam biasa, kita akan mulakan video ni dengan IP intro. So, apa lagi? Let's go! Kenapa you started Mr. Money TV? Sebab dulu saya memang financial planner. Sama right. Dengan Faiz kan? Right. Dulu yes. Pun joint insurance, joint unit trust sama tu. Tapi masa tu ada satu benda, saya selalu suka keluar bercakap dengan orang, educate orang pasal kewangan. Tapi you mesti ada sales. Kerana you tahu kan, nak makan. Sales agent. Yeah, sales agent. Nak makan kan? Ya, yeah, so, I cakap kan, you know, jadi salesman, KPI dia is sales. Betul. So, takkan you pergi educate someone lepas orang tu tak beli, tak boleh makan lah. Ya, yeah, macam ini adalah takaful yang bagus. Semua-semua tu. Tapi awak ambil lah mana-mana agent, tak apa, tak payah ambil dengan saya. Jadi macam itu akan jadi masalah sikit lah. So in that sense, Peter waktu bercakap tu memang ada niat, ada jual sikit eh? Ya, yeah, memang. Dulu memang untuk jual. Tapi lepas tu, I start Mr. Money TV sebab I tahu if I can use media, kalau saya boleh gunakan media macam apa Faiz buat sekarang ni, macam saya apa yang saya buat juga, kami tak perlu jual. Betul. Kami boleh educate je. Betul. Boleh mengajar orang je. Boleh buat sharing je. Then tak ada pressure untuk beli apa-apa pun. Betul. So, lepas tu saya mula lah. Sampai sekarang. As for me, memang when I started Financial Faiz, Peter, I memang niat menjual. Sebab it was during PKP. So, tak boleh keluar. Bila buat Zoom call, kita cakap benda sama over and over again in front of the PC. Tapi, rasa bosan pula lah. Why don't I just record video? Orang tengoklah video tu over and over again. Post it on YouTube. And then tengok-tengok orang tanya pula daripada start-start dengan ASB financing eh. Orang tanya, bang macam mana nak beli rumah pertama? Bang macam mana nak bayar cukai? Bang macam mana itu ini? Pasal kewangan kan? Okey lah, kita ambil mana-mana komen yang sesuai, kita buat konten. Lepas tu makin, bang, rest makin nama lah. Makin besar lah. Rest is history. Sekarang sudah jadi media company terus lah. Terus transition daripada menjual, terus jadi media company. Alhamdulillah. Okey, Peter, cakap pasal kewangan je. Kita selalu tengok rata-rata kat luar sana eh. Ramai orang buat silap kewangan. Tak kisahlah dia punya education background. Yang bukan nak kata perkataan B tu, tapi yang tak pandai sampailah yang super highly educated. We can talk about engineers, doctors, dentists eh. Even yang PhD holders pun boleh buat silap kewangan. Kenapa ya? Betul. Kerana saya rasa ini bukan je kesalahan kekurangan financial literacy ke. Tapi juga social media juga. Kerana sekarang kan kami buka je IG, boleh tengok siapa memandu kereta lumba, siapa ada pergi overseas, siapa punya hidup lebih mewah. Betul. Macam ni. Jadi bila kamu dah dapat income sampai mungkin RM20,000, RM30,000 macam tu kan, especially professionals, kalau kata pilot. Saya ada banyak kawan yang pilot friend ataupun lawyer, right. Dah dapat RM30,000, RM40,000, mereka akan mula pandu Porsche or at least like maybe at least also a Merce lah kan. Tapi perlu ke dia bawa? Kenapa dia rasa macam yes, okay, you pilot, I pilot. You nak bawa Porsche, you bawa Porsche. I nak bawa maybe. Salah ke? Kenapa dia kena buat macam tu? Tak perlu sebenarnya. Betul, tak perlu. Tapi ini memang juga. Memang pride lah, memang ego sendiri je. Hati je. That's a pepatah Melayu tau. Ikut hati mati. But Chinese punya pepatah lagi banyak. If you check, Chinese punya pepatah, whatever pepatah Melayu yang kita tahu ni, Chinese ada equivalent and then dia ada variation of versions. Ya, yeah, dalam semua culture pun sama lah. Yes. Ada variation lah. Variation kerana memang sama. Hati manusia memang sama kan? Sebenarnya. Yes. Semua manusia nak benda sama. Kami nak nampak berjaya dalam mata orang. Betul. Itu nombor pertama ni. Right. We want to be acknowledged. Jadi bila korang, bukan je korang tapi saya juga, bila saya mula kerja, saya jadi insurance agent, tak lama lagi saya dapat lebih kurang RM10,000 setiap bulan, terus saya pergi beli BMW. BMW? Tapi fikir, kalau kamu beli BMW, installment dia kurang-kurang pun RM3,000. Betul. Dah 30% dah. Betul. Kalau kamu bayar 5 tahun, dah RM5,000 dah. RM5,000, half of your salary tau. Tapi kalau kata proper way of ambil loan kan, kamu tak patut ada pinjaman lebih daripada 30% daripada pendapatan anda. Ini untuk kereta ke? Semua. Everything. Semua. Okay. Kalau boleh.
Ya, right, kalau boleh. Memang susah lah kerana kalau beli rumah dan kira susah sikit lah. Tapi kereta je sudah lebih daripada 30%. Tapi kenapa kami rasa okey? Kerana nombor satu, you keluar dengan BMW tu, you rasa sendiri lebih berjaya. Kawan-kawan semua, you sudah sangat bagus lah. You pun rasa bagus? Tapi sebenarnya poket hanya ada RM2,000 tinggal je. Sebulan. Tak payah sangat lah. Tapi apa nak dengar juga orang kata pasal beli kereta mahal ni, sports car. Ada dua hari je yang you akan rasa gembira. Nombor satu, the first day that you bought it. Seronok lah kan. The highest level lah, kegembiraan. And then it goes downhill lah. It goes downhill because after a while you dah biasa dengan kelajuan tu. You akan rasa lambat pula. Ataupun the maintenance lah. Sekali tayar pancit, tayar dia bukan murah kan. Macam maybe RM200. Ni tak ada. You punya run flat tayar tu RM1,400. Satu biji. Lepas tu the second day, the happiest day of you buying that car is waktu you jual kereta tu. These two days. Yang lain semua bawah. So benda tu lah. Tapi kalau pakai kereta mewah, hari jual tu bukan hari yang gembira. Bukan ke? Hari yang susah hati. Kerana kamu nampak value tu jatuh gila. Betul. Kalau beli Myvi, hari jual tu kamu rasa gembira. Lagi tinggi. Kadang-kadang for some people, beli Myvi, harga jual dia tu lagi tinggi daripada baki loan. Sebab harga dia tu kau nak memang lambat, susah. So bila saya mula Mr. Money TV, kerana masa tu saya nak mulakan satu media company kan. So saya dah tahu saya kurang jual lagi lah. Insurance semua tu saya akan kurang jual. So masa tu saya jualkan saya punya BMW. Oh, jual sekali? Saya dah jual masa tu. So dari BMW saya RM230,000. Purchase price 3 tahun jual RM100,000. RM100,000? 50%. Dan baki hutang adalah? Baki hutang RM110,000. So you kena top up? Saya perlu top up lagi. Dia nak jual kereta tu, dia kena top my up wife, kat bank. My wife, dia punya Myvi, dia beli RM58,000 masa PKP. Hari ini, value dia RM48,000. Tak turun langsung? Turun sikit lah. Turun sikit je? Sikit sangat. Dia punya loan tinggal RM20,000 je. Yelah kan, sebab dia duduk bayar lah over the 2 years tu kan? So, for me, I rasa kecuali kamu benar-benar nak beli kereta mewah, kalau tidak, tak perlulah. Kerana sebenarnya akhirnya bagi saya sekarang, saya pun pakai kereta murah aja. Tapi kalau saya keluar dengan kawan, saya nak gembira, saya nak belanja makan RM1,000 pun, saya tak kisah. Boleh? Saya boleh. Tapi dia kalau pakai kereta mewah, kamu keluar dengan kawan, masa makan, masa akan belanja berkira pun, nak pergira lagi, nak makan RM500 tak cukup duit, then tak syok lah. Tapi setuju tak Peter kalau cakap there are some people yang betul-betul memang perlu pakai kereta mewah kalau dia pakai untuk kerja dia lah. Because in our industry, terutama sekali yang sebut jangan marah, insurance, unit trust and to some extent property, for them to grow is one of to sell and to recruit. So to recruit ni, senang nak buat recruitment bila tunjuk lifestyle. Sama ada benda tu sustainable atau tidak, tu belakang cerita. Tapi since they are doing it, maknanya benda tu berfungsi lah. Dia boleh dapatkan inquiries. Tetapi yang lain-lain semua tu kan nak perasan, dia beli kereta mahal and then dia tak enjoy pun buat kereta BMW tu, Mercedes. And then dia park kereta tu dekat basement, orang tak nampak pun, in my opinion, beli untuk apa sebenarnya? Dia beli untuk badge ke? Performance memang tak ada lah sebab dia tak bawa laju. So kenapa dia beli? Itu kadang-kadang perasan. Tapi berbalik kepada you punya komen tadi pasal social media, I setuju sebab apa ya Peter? You are one person, okay? Gaji maybe RM10,000, RM20,000, RM30,000, doesn't matter lah. Tapi you ada 10 orang yang akan tunjuk dia punya the highlights of dia punya life. Satu beli kereta mahal. Satu pergi jalan-jalan. Satu pergi beli rumah besar. Satu belanja makan besar-besar, okay? Tapi you one person. Dia ada 10 different people. Maybe yang beli kereta mahal tu rumah dia kecil. Yang beli kereta rumah besar, dia tak jalan-jalan overseas. Tetapi you nampak semua yang cantik-cantik je. And then you want to take everything. And you want to do everything on your own with your single income. Betul. Itulah yang susah kan? Betul. Yeah. Jadi, ini apa yang saya rasa lah. I rasa sebenarnya manusia ni, dalam hati kami memang suka compare. Kami nak nampak kaya. Nampak kaya. Kami suka nampak kaya. Bukan nak kaya. Sebenarnya benar tau. You sudah ajar banyak orang sampai hari ini. You sudah bercakap dengan banyak orang sampai hari ini kan? Betul. Tapi bila kamu ajar orang macam mana nak save lebih duit, macam mana nak jadi lebih successful semua tu, dengar je banyak. Tapi buat tak banyak. Buat tak banyak, okey. Tapi kalau kamu suruh dia beli BMW untuk nampak kaya, orang buat tu banyak. Betul. Kenapa? Sebab
manusia memang suka jalan mudah. Betul. Jalan mudah tu adalah untuk nampak kaya, bukan jadi kaya. Cakap pasal jalan mudah, is that also why kita perasan orang Malaysia ni senang sangat kena scam? Like, betul. Like, scam cepat kaya. Is that betul. Nah, dari sejak dulu, saya selalu bagi tahu orang tahu. Bila kamu nak buat investment tu, kamu explain dengan orang, kata, kalau kamu invest dalam stok ni semua, your return lebih kurang 10% lah setiap tahun. Dia akan kata, 10% lah? Sikit lah. 10% sikit? Kalau 15%, tinggi tapi risky. Dia kata risky. Ha. Kamu suruh dia letak kat tabung haji, letak kat ASB, dia kata, rendah. Lama lah, rendah lah. Bila bagi dia 15% unit trust, dia bagi risky lah, saya takut lah. Betul, tapi betul. Lepas tu kawan datang, kata, kawan dia lain datang, kawan lain datang, kata, ada skim ni, ini setiap bulan. You dapat 5% hingga 8%, tapi ini tak ada SC punya compliant lah, ini secret punya, offshore punya, apa punya. And guaranteed Guaranteed. Then dia akan letakkan duit terus. Dan lepas tu tambah lagi duit. Bila you tanya dia balik, tak risky ke? Dia kata apa? Dia kata, tapi saya boleh nampak duit. Dia boleh nampak duit, okay. Tengok. Jadi, lepas tu bila bas, tak ada duit lah, semua habis lah. Ini we talking about money game But it's real. Ha. It's real. Because, kenapa? Manusia, kami tak suka tunggu. Kami suka jalan, okay. Jalan mudah. Yeah. Jadi, that's why scam is easy. Yeah, there are some, ada setengah yang kena tipu kerana scam tu sangat sophisticated. Right. Tapi the truth is, kamu tengok lagi, banyak scam sekarang. Hari itu baru satu viewer telefon saya. Dia kena scam part-time job. Oh, part-time job, okay. Kenapa kena scam part-time job? Saya tanya dia, the style macam mana? Dia kata sangat mudah punya. All dia perlu buat adalah keluarkan sikit duit dulu untuk beli produk, letakkan review, something like that. Then lepas tu, dia akan bayar dia balik untuk produk tu, tambah lagi 30%. Commission dia apa-apa, okay? And the point is, you duduk je. Okay. And then you do a few phone calls, you write a few review, done. Then letak dia dalam satu group. Then lepas the final pembelian tu, baru habis. Okay. Duit tu habis RM10,000. Gone. And this is very common. Yeah, kenapa? Buat kerja macam ni, takkan logik kamu tak bagi tahu kamu tak ada kerja mudah macam ini ya? kalau duit begitu mudah untuk dapat, takkanlah orang hidup susah. Betul. Memang logik sudah bagi tahu, tapi pergi lagi kenapa? Kerana kami masih nak lagi jalan mudah. Atau maybe boleh tak kita put it in a different way, Peter? Let's say lah, orang tu umur 25 tahun, sampailah umur 45 tahun, dia tak nak menyimpan, dia tak nak save. But then, by the time dia umur 45 tahun, dia tahu dia akan retire in about 10 years time. And then, the 10 years time tu is a bit shorter lah compared to 25 until 55, which is 30 years. So, dah shorter tu, and then dia tengok kawan-kawan dia semua maybe dah ada a good, apa dia panggil lah, retirement planning, dari retirement nest. Tapi dia tak ada. In fact, hutang dia keliling pinggang. So, dia dah desperate sekarang ni. Betul. And then, dia ambil jalan yang tak masuk akal. Okay, jalan yang masuk akal, yang lambat sedikit lah. ASB, tabung haji, ataupun beli rumah untuk disewakan. Which is not easy, I mean, it takes time, takes betul. Effort lah. Betul. Tapi now, tinggal 10 tahun. Ataupun, maybe tinggal 5 tahun. Dia dah umur 50, What is the best way to invest and dapatkan contoh 1 million, Is maybe join these scams. Betul. Ya, memang betul. Ada orang memang macam ni. Dia memang tahu. Tapi dia fikir sekarang masa tak banyak lagi. Betul, okay. So, might as well I, you know. Take the risk. Take the risk lah. Pergi je lah. But do they know that this is risky? Or dia memang tak tahu? Sebenarnya, do they know it's a money game? Sebenarnya, I rasa banyak orang yang masuk money game ni, the story that I dengar, mereka memang pernah dengar orang kena scam dah. Right. Okay. Tapi kenapa dia masuk? Sebab kawan-kawan dia yang pujuk dia masuk, mereka kat dalam, dah ambil duit ni selama 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Jadi dia rasa, kawan saya pun sudah ada ambil duit 2-3 tahun. Dan maksudnya, dia selamat lah. Dia tak berapa risky lah. This is what they were think. Tapi faham tak apa tu money game? Money game tu sebenarnya, instead of dia, okay, in general tu mula dulu tadi orang yang saya kata tu yang masuk akhir tu, dia paling bahaya. Sebenarnya kerana dia macam ni.
bila money game mula, saya tak ada produk, saya apa pun tak ada, tapi saya promise you satu return. Mungkin setiap bulan 10%. So saya suruh Faiz masukkan duit. Okay, bagi saya RM10,000 dan saya akan bagi balik 10% setiap bulan. Okay. Then, tapi ingatlah Faiz, kalau kamu dapat cari kawan untuk letak juga, saya bagi kamu 15%. Okay tak? Okay. Dia gembira kan? Sure. So dia pergi cari kawan. Saya bagi tahu 10 orang. Jadi setiap bulan bila korang masuk duit bagi I, saya guna balik duit yang sama, kasih balik sebagai sebagai return. Return yang 15% tu lah. Yang 15% tu. Ya. Yeah. Tapi this duit akan habis kan? Betul. Kalau saya tak untung duit, jadi macam mana untung? You cari orang baru lah. Sampai at one point dia habis. Tak cukup dah. Dah tak boleh nak cari orang baru dah. Market dah tak nak ambil lagi dah. Mungkin tahun pertama, tahun kedua dia ada duit. Mungkin sampai tahun kedua dia sudah double duit dia. Jadi dia akan pergi bagi tahu kawan dia dengan confident yang gila. Sebab result pun ada. Sebab result. Tapi then, untuk 1-2 tahun je lah. Bagi korang yang dengar pada last lecture kerana kamu nak tengok bukti, you matilah. you kat the akhir. Last leg yang terakhir. Kamu dah sampai masa untuk dipotong. Betul. So maknanya yang dah terakhir tu, dia nak cari orang baru, tak ada orang nak masuk dah sebab dah ada berita-berita buruk pasal benda tu. Jadi, kamu bila tengok orang yang expert main money game ni, ada juga orang macam ni tau. Saya ada kenal orang. Dia main money game je. Main money game je. Dia tahu itu money game, dia masuk je. Tapi dia tahu bila nak masuk lah. Dia masuk awal. Masuk awal lah. Dia tak ada masuk lambat. Bila semua orang kata dia work, that is the time you lari. Ada orang macam ni. Tapi I tak buat sebab bagi saya ini duit yang tak halal lah. Duit tak halal lah. Saya tak boleh tidur lah nanti. But it is very lucrative. Itu maksud dia tak halal. Dia tak boleh tidur. Kita tak halal. Tak ada, bukan lah. Tapi kita tak halal ni sebab ramai orang kat luar sana kata halal haram riba itu ini. Tapi kan dia kena tahu halal haram ni bukannya pasal pemakanan sahaja, pasal cuit dia orang ke tidak. Benda-benda macam money game ni, kalau kita tahu benda tu tak betul dan kita buat juga, you tahulah benda tu halal atau tidak haram. You hati sendiri boleh jawab sebenarnya. Tapi cakap pasal halal haram, kita nak tanya lah, ramai orang komplain pasal bank. Dia kata bank jahat sangat lah, sebab kononnya lah, bila dia tak boleh bayar hutang, bank pergi tarik rumah dia, tarik kereta dia, pergi saman dia dekat court, sampai dia jadi bankrupt pun ada. Memang jahat sangat ke bank? Ataupun persoalan lagi satu adalah macam mana nak gunakan facility-facility bank ni dengan lebih bijak supaya kita boleh profit from it. Bagi saya, kalau kata bank ataupun duit tu, dia memang neutral. Dia tak ada baik atau jahat. Ada pepatah English yang kata money is the root of all evil. Tapi sebenarnya bagi I tu, I tak agree. Kerana event tu neutral sebenarnya. Right. Dia tak ada baik atau jahat. Saya bagi kamu RM10, kamu boleh buat sedekah atau kamu boleh guna RM10 tu pergi berjudi. Betul. So money is neutral. It's up to us lah sebenarnya. Betul. Kita yang evil ataupun tak evil. Hati yang determine money tu baik atau tidak. Betul. Yeah. It's a tool lah kan? It's a tool. Betul, it's just a tool. Bank pun sama. Bank is here to do business. Right. Dia sini untuk buat business. Dia bukan kat sini untuk buat charity. Dia bukan sini untuk buat sedekah. Dia memang sudah ada letak kat sana rule dia. You tak bayar, ini yang saya akan buat. Jadi you yang sign. Yeah. Okay. So, yes. Mungkin yang detail tu agak kecil. Agak strict ataupun kecil atau apa. Okay, number one is your responsibility to read. Right. Betul. Right. Dia letak kat bawah sana terma dan syarat. Terma dan syarat. Dia ada kecil-kecil. Tapi bank sekarang pun ada responsibility untuk letak besar tau. Tapi dia tak boleh letak kecil. Bank negara yang paksa kan? Which is bank negara nak jaga kebajikan peminjam dan juga kebajikan bank. Sebab betul. Bank is a business. Dia tax paying business. You pun tax payer juga. So, dua-dua kena buat cara betul lah. Bank negara yang akan monitor dua-dua ni lah. Dia akan set apa? The product disclosure sheet. Yes. So, dia semua sebenarnya sudah letak. Nombor satu, kamu tak baca. Nombor dua, you pun tahu basic dia lah. Kamu tak bayar, memang dia akan tarik balik. Yeah. So, there is no argument about that. But their argument is, some of them lah, bukan semua. Dia dah bayar, let's say, okay, dia pinjam RM60,000 untuk beli kereta. And then of course lah, if you pinjam RM60,000,
even for Islamic financing pun, we don't call it pinjam, you call it finance. You finance untuk beli kereta tu, towards the end of you punya facility tu, you akan pinjam sebanyak, you kena bayar balik sebanyak RM70,000 contohnya. Dia kata, saya dah bayar RM60,000. Cukup lah, bayar pokok je RM10,000 ni, saya tak nak bayar sebab ini adalah bunga riba. So macam mana nak, in your opinion Peter, walaupun you're not Muslim, tetapi people will ask this kind of questions to me and even to you. Okay. What is the answer? Okay, for me, kalau kata dalam dalam Islamic banking, ini mudarabah. That's kan? Right. Mudarabah. So, yeah, kat conventional tu bunga. Yeah. If you want to say that sebab dia conventional, kamu tak nak bayar sebab masalah religion. Right, that's right. So, that one I cannot answer because I'm not religious. Saya bukan ustaz. Tapi I can tell you that bila kamu ambil loan convention tu, you yang sign, okay? You yang sign, you already decided. You tak agree. You agree. So the question is, sebagai a person, are you going against your own janji? Bila kamu sign apa-apa pun, kamu ada janji. Betul. Sebagai seorang manusia, adakah kamu sedang mungkir janji? Itu questionnya. Jadi yes, I understand yang ada part tentang halal atau tidak. Then maybe you may want to pergi cakap dengan bank lah, bagi tahu dia, saya nak bayar RM10,000 ni, tapi saya tak nak bayar dalam format bunga. Boleh tak kamu transfer kepada Islamic? I am sure some way or another mereka boleh buat sesuatu lah mungkin. Yeah, but kalau excuse kamu untuk tak bayar, it is to tak bayar. Then maksudnya hati kamu, adakah niat kamu betul tak? Nampak tak Peter tengah berkias-kias tu? Maknanya orang yang bagi alasan tak nak bayar sebab bunga ni, to be honest, kalau betul tak nak bayar bunga tu, kau jangan sign lah letter offer conventional bank tu. Ataupun Islamic pun sama jugalah. Janganlah sign the facility agreement untuk Islamic bank tu. Tapi bila kau dah sign, sebenarnya kau dah terima benda tu, tapi kau cuma tak nak bayar RM10,000 dalam contoh Peter tadi tu sebab kau memang tak nak bayar. Itu je sebenarnya. Betul tak Peter? Betul, ya. So niat tu lah yang niat, paling penting. Hati kan, hati akan menentukan kita ni lah. Okay, tapi Peter nak tanya. Dalam keadaan Malaysia sekarang ni, ramai orang kata kos barang-barang meningkat. Gaji pula dia kata tak meningkat. Depends lah. Sometimes it's up to us juga lah macam kita nak upskillkan diri kita. Tapi macam mana in general, macam mana Malaysians from all walks of life, from 25 to 35 to 45 or even lagi nak bersara dalam 5 tahun, boleh bersara dalam keadaan yang selesa dan apa, ada apa, ada jati diri lah. Macam mana? I rasa kalau kata orang Malaysia ni sekarang memang tak mudah lah. Tak mudah. So I think yang pertama tu, bagi saya, jangan fikir persaraan lah. Fikirkan perubahan cara kerja je. Perubahan cara kerja. Apa maksudnya? Kalau kata persaraan bagi banyak orang tu ialah saya terus tak kerja, tak buat apa-apa, duduk je, then mungkin akan jadi susah sikit, especially kalau kamu tak prepare sejak awal. Kerana preparation untuk persaraan ni adalah sangat lama. Dia bukan kata kamu 50 tahun nanti 60 nak, ada 10 tahun you boleh prepare. Kamu boleh kalau kamu sangat kaya. Your income very very big, very very strong. You own a business, mungkin. You director of something, mungkin. Tapi bagi orang biasa tu, mungkin sampai sekarang, sampai persaraan kamu hanya ada RM100,000 dalam bank account. Kamu tahu masa tu hanya ini je. Dan jangan fikirkan persaraan, tapi fikirkan cara perubahan pekerjaan. Mungkin lepas habis kontrak sini nak buat kerja 3 hari. Atau kerja 2 hari je. So at least you ada sesuatu. Sebenarnya ini bagus juga. Kerana ada orang dia sangat kaya pun lepas dia bersara, dia pun susah lah, boring lah. Boring, yes. Kerana tak ada apa-apa boleh buat. Yes. Bagi Faiz kan, kalau hari ini kamu bersara, nak buat apa? Kalau nak main game tiap-tiap hari pun memang bosan lah lepas tu. Betul. Memang maybe cari balik kerja kot. Dia tak bersara pun. I rasa masa dia bersara, pun balik lagi buat YouTube juga. Buat YouTube kat rumah kan? Kononnya bersara. Lepas tu pergi office supaya boleh jadi new channel. Sama juga. Susah. Tapi saya faham, ada orang yang susah sikit bila mereka nak bersara tu, dia tak boleh continue kerja dia dan dia tak cukup. Memang ada orang macam ni. Then my suggestion tu, nombor satu, jangan tinggal di KL. Assuming kalau kamu dari KL. Balik ke kampung sendiri, then buatlah business-business kecil
mungkin jual nasi lemak sebelah pagi ke, teh tarik ke, apa-apa je lah. Asalkan satu hari cukup makan, cukup hidup, okay. I see, betul. I see. So maknanya Peter punya idea is, there's no such thing as bersara tak buat apa-apa. You have to buat aktiviti, aktiviti tu assuming dapat duit lah. Tapi you don't have to rely on it 100%. You have, maknanya you can ada preparation jugalah. Janganlah bersara kosong. So maybe ada RM100,000. Pakai duit tu sedikit untuk buat bisnes, tapi jangan pakai semua. As long as you, kalau mentality you umur 55 tak buat apa-apa je, memang susahlah zaman sekarang ni. Betul, betul. Ada ada orang yang boleh bersara dan tak buat apa-apa lah. Tapi bukan semua Bukan semua lah. Biasa tu dia sudah ada, dan baguslah dia takkan tanya soalan ni lah. Yang tanya tu I. So maknanya I pun dengan bimbang sekarang ni. Okay lah, so Peter nak tanya lah final question lah. What is your harapan untuk orang Malaysia dalam nak jadikan mereka ni celik kewangan? Apa yang dia perlu buat, apa yang kita boleh bantu for both of us? Okay, so sebenarnya bagi saya, bila saya mulakan Mr. Money TV ni, saya memang nak orang Malaysia jadi celik kewangan. Kenapa? Kerana I rasa Malaysian banyak memang kami punya income sangat rendah. Dan sebenarnya kalau nak naikkan kehidupan dan income orang Malaysia ni, yang paling penting adalah knowledge. Knowledge, ilmu paling penting. Kenapa customer kamu willing to bayar kepada kamu? Kerana ilmu. Jadi salah satu ilmu yang paling penting tu adalah celik kewangan. Kerana saya rasa saya dah nampak banyak orang, mereka pandai. Dia pandai buat, kalau kata mungkin pandai buat IT, pandai buat design, pandai buat banyak benda lah dia macam pandai. Macam kita cakap tadi, engineer, doktor, accountant. Tapi mereka tak tahu macam mana gunakan ilmu tu untuk increase income dia. Dia hanya biasa-biasa pergi kerja je, dan lepas tu apa-apa je yang dibagikan dia ambil je lah, lepas tu dia complain. Tapi sebenarnya dia bagus. Tapi lepas a while, kerana dibayar gaji rendah or something like that, then mereka rasa tak nak buat lah. Then skill dia pun menurun jugalah. Okay. So, I rasa yang for me, my hope is bagi orang Malaysia faham celik kewangan supaya kamu tahu macam mana gunakan ilmu sendiri untuk menaikkan pendapatan anda. Itulah harapan saya. I setuju sebab apa. Ilmu kewangan ni you perlu pakai daripada you kecil sampai you besar. Sampai itu. Kalau you kecil maknanya mak bapak je lah yang kena ada ilmu kewangan tu. Tapi if you unfortunate enough that parents you tak ada kepakaran tersebut, then you boleh bila you dah habis belajar, then you gunakan you punya kebebasan tu untuk decide for yourself apa yang nak buat. Contohnya nak ambil atau tidak PTPTN tu, my recommendation is ambil lah, and then ambil, lepas tu dapatkan first class free money. Okay, lepas tu bila dah dapat kerja, you nak spend dekat mana dulu? Dekat rumah ke, dekat kereta ke, dekat motor ke? Depends on you punya keperluan. There's no right answer Tapi ramai orang silap. Dia ingat lepas dah dapat kerja je kena ada satu-satu benda ni. Rupanya dia tak perlu pun. Lepas tu along the way dah kahwin semua tu, sampailah dia meninggal dunia, perlu ada ilmu kewangan sebab nak buat keputusan. Bila tak pandai, tak ada kepakaran dalam kewangan, mulalah nak kata dia penipu. Maybe dia boleh tipu you sebab you tak pandai. Tak tahu apa, tak boleh baca, tak faham kan, pakai sign je. Memang akan tipu. Okay, Peter, thanks a lot for coming here today. Seronok betul lah. You are my first podcast guest, and I hope this is not going to be the last one lah. And then lepas ni kita akan ada banyak lagi for this channel, podcast-podcast yang akan ada selepas ini, dengan guest-guest yang hebat-hebat, influencers like Peter. We can have other officers, bank officers, insyaAllah. So stay tuned to this channel, yeah. So thank you very much. You guys are awesome. Dan assalamualaikum. Goodbye. Thank you. Thanks, bro. Hai semua orang, nama saya Peter dari Mr. Money TV. Dah kenal Faizal sejak lama dah. Faiz. Faizal pula. Faiz, ayo. Financial Faiz, Macam mana? Okay, start kena. Okay, tak apa-apa.